could you? Oh, hey, ni, ni kita nak cakap sikit. Ha, kita nak cakap sikit. Korang ingat korang ni bagus sangat ke? Ha? Korang ingat korang ni bagus sangat ke? Korang ingat korang ni ahli sugar ke? Ha? Ha, ni. Ada tattoo. Kecam ah. Kecam ah. Kecam ah. Ha, ni. Tak pakai coli, tak pakai coli. Tak pakai coli. Kecam ah. Kecam ah. Ni, pakai baju seksi, pakai baju seksi. Kecam ah. Rambut, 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 rambut. Rambut busuk. Kecam ah. Kecam ah. Kecoh alu. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Kau masal. Bi bi bi. Kau cakap sikit. Bi bi. Kecam ah. Kecam ah. Kecoh alu. Kecoh alu. Lu kecoh ah. Kecoh alu. Ni, kita nak pesan. Aku sepak juga kau tahu. Ni, kita nak pesan. Ha? Kita nak pesan. Tolong jaga kain sendiri. Okay? Jangan nak jaga kain orang. Walaupun kain kita tak cukup. Kan? Betul. Mak aku pun tak cakap apa-apa. Bodoh. Pergi mampus. Pergi mampus. Sakit lah Didi. Kecam lah. Kecam lah. Kecam lah. Dua perempuan ni. Ha. Kecam lah. Cakap banyak. Apa? I rasa mak kita dah balik tau. Hah? Buat apa ni? Bila ni dibaca setiap masa usaha sembahyang lima waktu mestilah diutama. Puasa di bulan Ramadan itulah diamalkan jaga dan juga sejuk perut aku mengandung. Ha. Okey, sama-sama kesian buat video. Buat video. Video apa? Video dakwah eh. Dakwah. Alhamdulillah. Bagus.